Siti Saisih Cemei. Haleluya, salam sejahtera kepada saudara-saudari sekalian. Dalam nama Tuhan Yesus, di sini kita sama-sama mengongsikan yaitu kerja rumah etika Kristen. Hello? Yeah. 听到吗? Yeah. 重复一遍啊, 因为张先生有个 on mic. Oh, okay. 所以今天晚上我们要在这里, 之前叶传道有给我们, 功课, 基督徒伦理学的功课, 题目就是试管婴儿。 Sebelum ini, Pendeta Ayam ada memberi kerja rumah kepada kita semua, yaitu tentang anak tepung huji. 所以就在今天晚上将会分享我们所 青年所讨论的，然后在这里分享给大家。 Maka pada malam ini, kita membincang, yaitu mengongsikan hasil bincangan kita. 所以我们的目录将会有三个重点。 Maka isi kandungan kita pada malam ini ada tiga poin penting. 第一就是关于试管婴儿。 Yang pertama, yaitu tentang IVF. IVF, sorry. 第二就是看法。 Yang kedua adalah perspektifnya. 是由一般人类的看法还有基督徒的看法。 Yaitu pandangan duniawi dan juga pandangan umat Kristian. 然后就是结论。 Dan akhirnya adalah kesimpulan. 所以结论就是说我们同意还是不同意这个试管婴儿的做法。 Di mana kesimpulannya adalah sama ada kita setuju ataupun tidak setuju tentang IVF ini. 所以在我们还没有开始做详细的分享之前。 Sebelum kita kongsikan secara teliti. 这里有几个词语会很常会说到的。 Dan di sini ada beberapa istilah yang akan digunakan. 比如说试管婴儿。 Contohnya IVF. 精子。 Sperma. 卵子。 Ovum. 卵巢。 Ovary. 子宫。 Rahim. 输卵管 tube fallopio 阴道 fajar faraj faraj 子宫颈 cervix 胚胎 embryo 还有生育能力 dan kesuburan 好，所以我们 要在这里，我小弟在这里有分享一个 video 关于试管婴儿的。 Yaitu di sini kami akan kongsikan satu video clip tentang IVF. Became the world's first baby to be born by in vitro. 1978, Louise Brown became the world's first baby to be born by in vitro fertilization, or IVF. Her birth revolutionized the field of reproductive medicine.
Given that approximately 1 in 8 heterosexual couples has difficulty conceiving, and that homosexual couples and single parents often need clinical help to make a baby, the demand for IVF has been growing. IVF is so common that more than 5 million babies have been born through this technology. IVF works by mimicking the brilliant design of sexual reproduction. In order to understand IVF, we first need to take a look at the natural process of baby making. Believe it or not, it all starts in the brain. Roughly 15 days before fertilization can happen, the anterior pituitary gland secretes follicle-stimulating hormone, FSH, which ripens a handful of follicles of the ovary that then release estrogen. Each follicle contains one egg, and on average, only one follicle becomes fully mature. As it grows and continues to release estrogen, this hormone not only helps coordinate growth and preparation of the uterus, it also communicates to the brain how well the follicle is developing. When the estrogen level is high enough, the anterior pituitary releases a surge of luteinizing hormone, LH, which triggers ovulation and causes the follicle to rupture and release the egg. Once the egg leaves the ovary, it is directed into the fallopian tube by the finger-like fimbriae. If the egg is not fertilized by sperm within 24 hours, the unfertilized egg will die, and the entire system will reset itself, preparing to create a new egg and uterine lining the following month. The egg is the largest cell in the body and is protected by a thick extracellular shell of sugar and protein called the zona pellucida. The zona thwarts the entry and fusion of more than one sperm, the smallest cell in the body. It takes a man 2 to 3 months to make sperm, and the process constantly renews. Each ejaculation during sexual intercourse releases more than 100 million sperm, but only 100 or so will ultimately make it to the proximity of the egg. And only one will successfully penetrate through the armor of the zona pellucida. Upon successful fertilization, the zygote immediately begins developing into an embryo and takes about 3 days to reach the uterus. There, it requires another 3 or so days to implant firmly into the endometrium, the inner lining of the uterus. Once implanted, the cells that are to become the placenta secrete a hormone that signals to the ovulated follicle that there is a pregnancy in the uterus. This helps rescue that follicle, now called the corpus luteum, from degenerating as it normally would do in that stage of the menstrual cycle. The corpus luteum is responsible for producing the progesterone required to maintain the pregnancy until 6 to 7 weeks of gestation, when the placenta develops and takes over until the baby is born approximately 40 weeks later. Now, how do you make a baby in a lab? In patients undergoing IVF, FSH is administered at levels that are higher than naturally occurring to cause a controlled overstimulation of the ovaries so that they ultimately produce multiple eggs. The eggs are then retrieved just before ovulation would occur, while the woman is under anesthesia, through an aspirating needle that is guided by ultrasound. Most sperm samples are produced by masturbation. In the laboratory, the identified eggs are stripped of surrounding cells and prepared for fertilization in a petri dish. Fertilization can occur by one of two techniques. In the first, the eggs are incubated with thousands of sperm, and fertilization occurs naturally over a few hours. The second technique maximizes certainty of fertilization by using a needle to place a single sperm inside the egg. This is particularly useful when there is a problem with the quality of the sperm. After fertilization, embryos can be further screened for genetic suitability, frozen for later attempted pregnancies, or delivered into the woman's uterus via catheter. Common convention is to transfer the embryo 3 days after fertilization, when the embryo has 8 cells, or on day 5, when the embryo is called a blastocyst and has hundreds of cells. If the woman's eggs are of poor quality due to age or toxic exposures or have been removed due to cancer, donor eggs may be used.
In the case that the intended mother has a problematic uterus or lacks one, another woman, called the gestational carrier or surrogate, can use her uterus to carry the pregnancy. To increase the odds of success, which are as high as 40% for a woman younger than 35, doctors sometimes transfer multiple embryos at once, which is why IVF results in twins and triplets more often than natural pregnancies. However, most clinics seek to minimize the chances of multiple pregnancies, as they are riskier for mothers and babies. Millions of babies, like Louise Brown, have been born from IVF and have had normal, healthy lives. The long-term health consequences of ovarian stimulation with IVF medicines are less clear, though so far, IVF seems safe for women. Because of better genetic testing, delayed childbearing, increased accessibility, and diminishing costs, it's not inconceivable that artificial baby making via IVF and related techniques could outpace natural reproduction in years to come. Tadi kita semua telah menonton video conference yang kita telah menonton video clip. Tadi kita semua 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 telah menonton video clip. Tadi mengongsikan lebih teliti kepada kalian. Diserahkan kepada saudari Esther. Haleluya, terima kasih saudara Jonathan. Haleluya, sisi Jonathan Tisho. Oke, mengenai IVF ini dia dikenali sebagai in vitro fertilization, yaitu IVF. Nah, 这个 IVF 呢，它就是 关于这个试管婴儿。 IVF ini adalah sebuah teknologi kesehatan untuk membantu kerja reproduksi, yaitu kaedah membantu pembiakan. Nah, 这个试管婴儿这个 这个做法呢，是为了要补足这个生殖法。IVF ini juga dilakukan untuk mengatasi masalah kesuburan bagi pasangan yang sedang berusaha untuk hamil dan ingin segera memiliki anak. 那这个试管婴儿这个方法呢，也是克服生育能力问题的这些夫妇为了要得到孩子。 Seterusnya, IVF ini juga dia adalah proses pembuahan dengan cara pengambilan telur dan ovum dan sampel sperma. Nah, 这个试管婴儿的这个方法呢，也是把这个卵子和精子收精在体外。 Yang mana ovum dan sampel sperma ini akan disenyawakan di luar tubuh yang dilakukan dalam makmal. 也就是把这些精子跟卵子呢受精在体外，就是在这个实验室里。 Nah, di sini bagi proses pembiakan semula jadi manusia seperti yang dalam gambar raja ini. Nah, 在图片当中我们可以看到的就是人类的繁殖过程。 Yang mana pasangan perempuan dan lelaki akan menghasilkan ovum dan sperma melalui persenyawaan atau persetubuhan. Nah, 就是在那时候呢，这个女人和男人他们体内都会提供这个卵子跟这个精子，然后有这个交配。Melalui persenyawaan
melalui persenyawaan dan persetubuhan ini akan menghasilkan zigot, dan daripada zigot menjadi embrio. 那从这个卵子和精子呢，我们就得到这个胚胎。 Manakala bagi proses IVF pula. 那在这个试管婴儿的程序里面。 Seperti dalam gambar raja di sini. 就好像图片所看到的。 Yang pertama yaitu suntikan hormon bagi merangsang pembesaran telur. 那最开始就有荷尔蒙被注射到体内，所以它会让它制作，就是让它有这个卵子。Kedua pula telur akan diambil daripada ovari. 那过后第二呢，就是卵子被取出来。Dan ketiga sampel sperma akan disediakan. 然后这个精子呢，他们预备好精子。 Keempat telur dan sperma akan digabungkan untuk membolehkan persenyawaan. 那这个卵子和精子呢就受孕，受精。 Dan kelima pula telur yang disenyawakan akan dimasukkan ke dalam rahim. 那受精以后，受精以后。 这个胚胎呢就被输到这个 uterus 去。Antara faktor mengapa pasangan memilih untuk mendapat rawatan IVF ini？ 那在这个其中的原因，为什么这些夫妇呢要做这个？ 试管婴儿。Salah satu sebab adalah tiup fallopia bagian kiri dan kanan tersumbat. 那其中一个原因就是它的这个输卵管，左右的输卵管呢都堵塞了。Menyebabkan kesukaran untuk ovum disenyawakan atau perjalanan embrio ke rahim. 就是让这个卵子呢，比较困难受精，或者是这个精子呢，不能到这个卵子那里去。 Masalah yang seterusnya yaitu kepekatan sperma di bawah purata, pergerakan yang lemah atau size dan bentuk yang tidak normal akan sukar untuk disenyawakan dengan ovum. 那接下来就是，如果是精子的话，它是健康或者是比较弱的精子，它就不能够和这个卵子来受精。Dan bagi sperma yang normal, dia akan lebih quantity adalah lebih banyak. 对这个精子，如果是健康的话呢，它就会有比较多的数量。 Berbanding dengan sperma yang sedikit kuantiti tidak banyak seperti normal sperma. 如果我们相对的话，尤其是对一些比较不健康的这些精子呢，它会比较少。 Dan masalah yang seterusnya. Yaitu ketidaksuburan yang tidak dapat dijelaskan. Nah, 接下来的就是无法找出不孕的这个原因。 Yang mana tidak dapat dikenal pasti sebab ketidaksuburan walaupun telah jalankan penilaian penyebab biasa. Nah, 虽然他们已经进行了这个常见的原因评估呢，他们还是找不出原因来。 Masalah yang seterusnya adalah pemeliharaan kesuburan yang disebabkan penyakit barah atau keadaan kesehatan yang lain. 那接下来就是癌症或其他健康状况而保存生育力。 Rawatan barah seperti kemoterapi akan merusakkan kesuburan.
那癌症里面的治疗如这个化疗呢，也是能够伤害这个生育能力的。Ovum akan dikumpul dan dibeku tanpa disenyawakan atau embrio akan dibeku untuk kegunaan masa depan. 那卵子将在未受精状态被收取和冻结，或胚胎会被冻结供将来使用。Dan bagi kaedah IVF ini juga dia ada risikonya lah. 那对这个 IVF 来说呢，它也是有它的风险。Risiko bagi IVF ini adalah salah satu dia akan menyebabkan kelahiran berganda. 那其中一个风险就是多胞胎。Kelahiran berganda ini adalah jika lebih daripada satu embrio dipindahkan ke dalam rahim. 那这个多胞胎就是因为多过一个的这个胚胎呢被移植到这个子宫里去。Yang mana akan menghasilkan banyak bayi. 这样呢就会有几个宝宝。Dan risiko seterusnya akan menyebabkan keguguran bayi. 那接下来的就是风险就是流产。Kadar keguguran akan meningkat mengikut usia seorang ibu. 那流产所以呢会增加跟随年龄的产妇。Dan risiko lain bagi IVF ini adalah menyebabkan komplikasi prosedur pengambilan ovum. 那这个 IVF 的风险还有的就是取卵过程的复杂。Yaitu jarum aspirasi digunakan untuk ambil ovum akan ada kemungkinan menyebabkan kerusakan di bagian usus, pundi kencing atau saluran darah. 那使用这个器这个细气针呢收取卵子将可能会伤害到肠膀胱或这个血管。Dan bagi kadar kejayaan IVF ini adalah seperti statistik berikut. 那根据这个这个辅助生殖科技学会的这个成功所以这个总计呢以下 seperti yang kita nampak di sini statistik kadar kejayaan berdasarkan masyarakat teknologi membantu pembiakan 那就好像以下我们可以看到所统计的这个表呢就是我们的社会里面的这些所收集的这个资料adalah 54.4% bagi umur di bawah 35 tahun. 那这个统计表是根据年龄，就是 54.4% 是35岁以下的。42% bagi yang berumur 36 tahun hingga 37. 那成功率42%的话是36到37岁。Manakala 26% bagi umur yang berumur 38 hingga 40 tahun.那38至40岁的成功率呢而是 13% bagi umur 41 hingga 43 tahun 那对于41到43岁的话那是 13% 的成功率而已 dan 3.9% bagi umur 40 tahun ke atas 那对于44岁以上44岁及以上的它的成功率就是 3.9% 而已Jonathan, sampai Okay. Saya serahkan kepada saudara Jonathan. Oh, 谢谢 Esther 姐妹的分享。Terima kasih, kongsian saudari Esther. 现在我们进入这个看法。Seterusnya kita masuk ke dalam perspektifnya.在这里呢，将会分享两个看法。一个，第一个是，
一般世人的看法。Di sini kita akan kongsikan dua jenis perspektif, yaitu yang pertama adalah perspektif orang biasa ataupun duniawi. 还有第二个就是基督徒的看法。Dan yang kedua adalah perspektif umat Kristian. 好，所以这个有关于世人的看法呢？Tentang perspektif manusia duniawi. 人类通常都会现在啦，现代的人类大部分都会依据科学的技术。Di mana yaitu bagi era sekarang ini, manusia akan bergantung kepada teknologi dan sains. 在这个IVF 这个科技呢，40年以前就已经开始了。Bagi teknologi IVF ini telah bermula 40 tahun yang lalu. 第一个成功的 IVF baby 哦，是在1978年产生的。Dan bayi yang berjaya dihasilkan menggunakan kaedah IVF ini adalah pada tahun 1978. So 现在的科技越来越发达。Bagi sains dan teknologi yang makin canggih sekarang ini, 他们现在的 IVF 呢，它的科技呢能够再提升它的成功率啊。Maka kaedah IVF pada hari ini telah dapat mempertingkatkan peratus kejayaannya. 所以人类，所以就使到人类对这个IVF 的做法呢越来越 有信心了。Sehingga manusia rasa lebih berkeyakinan tentang kaedah IVF ini. 但是这个 IVF 呢需要很一大笔钱。Akan tetapi ia yaitu kena menggunakan kos perbelanjaan yang besar. 不是每个人都能够 afford 了。Bukan semua orang dah berupaya untuk menanggungnya. So, 每一个整套呢，一个 package 呢，在 Malaysia 哦，大约是18,000. Yaitu package yang satu package yang di Malaysia ini, yaitu costnya adalah 18,000. 现在的科技呢，他们还可以，它可以让你 customize 哦，你要怎么样的 package?Dan bagi package yang ada ini, mereka juga boleh diubah suai mengikut kehendak suami isteri tersebut. 然后在这个世界上呢，有超过800万的试管婴儿在世界上。Dan di dunia ini, yaitu mempunyai lebih daripada 8 juta anak-anak IVF.所以为什么这个一般世人看这个试管婴儿的做法呢看起来很像很普通。Itulah mengapakah manusia duniawi merasai IVF ini merupakan suatu kaedah yang sangat biasa saja. 因为有这么多人这么多的孩子成功被可以讲是被创造出来。Boleh dikatakan kerana boleh dikatakan begitu ramai anak-anak yang telah berjaya dicipta, kononnya dicipta oleh IVF ini. 好，现在第二就是基督徒的看法。Yang kedua adalah perspektif umat Kristian.Hello. Can you hear me? 现在听到了。OK. 不好意思，我的电脑有问题。Technical error. Yeah. Terence.Terence?
Terence 对吗 ？Terence， suddenly Esther， 呀、yeah, ，Jonathan， 呀、yeah, ，boleh kamu tolong present kah? Sebenarnya laptop ada problem。Siapa saya try saya cuba dulu. Okay. Bu ayah saya, kita teruskan. Kita teruskan.所以就是讲到这个基督徒的看法 tentang perspektif umat Kristian. OK， 所以基督徒的看法就是，我们是依靠神了。Di mana kita sebagai umat Kristian haruslah bersandar kepada Tuhan， 而不是依靠这些科技的发达哦，这些科技呢 ？Bukan bersandar kepada sains dan teknologi yang canggih ini。然后这个基督徒呢，看为这个试管婴儿的做法呢，有牵涉到杀害生命。Di mana bagi perspektif umat Kristian puna, yaitu IVF ini adalah suatu kaedah yang terlibat dalam membunuh nyawa. 啊，为什么这么说呢 ？Mengapakah dikatakan sedemikian？ 因为他们。在试验管在 lab 做的那些人呢，他们就会收取卵子跟精子，就会放在一个petri dish， 那叫英文中文我不知道叫什么，叫一个 petri dish 啊，一个盘呢。Di mana pekerja-pekerja di makmal itu mereka akan yaitu mendapatkan yaituovum dan juga sperm ini dan mereka letakkan di petri dish。嗯，就是像刚才那个图有显示到，那个受精的方式呢，将会在体外哦，就是在一个 petri dish。Yaitu di mana proses persenyawaan itu diadakan di pada sebuah petri dish。啊，要整套。OK， 再下啲。应该系 slide 20啊。20。OK。好，所以就是讲，在这个卵子和精子被受精过后呢，就会变成一个胚胎哦。Di mana yaitu ovum dan juga sperma ini apabila disenyawakan ia akan menjadi embrio。所以这里说到不需要或者是不成功受精的胚胎将会被消灭。Maka di sini dimaklumkan yaitu embrio yang tidakDiperlukan lagi ataupun yang gagal disenyawakan akan dimusnahkan ataupun dibuang。所以呢，在之前我们上过叶传道所分享的课程哦，就是讲当一个就是讲生命开始呢，是在一个卵子和精子受精过后呢，成了一个胚胎，就是有生命了。
Dan sebelum ini kita telah menghadiri kuliah yang disampaikan oleh Pendeta Yap, yang dia ada sampaikan bahwa apabila ovum dan juga sperma itu disenyawakan, ia akan menghasilkan embrio dan di sana terbentuklah nyawa. 对，所以呢，在做这个不需要或者不成功的，将会被消灭、被丢弃，这个就是牵涉到杀害生命。 Akan tetapi kerana jika ia tidak lagi diperlukan ataupun gagal disenyawakan, maka ia akan dimusnahkan ataupun dibuang, dengan itu bermaksud ia melibatkan pembunuhan nyawa. Oh, 再来呢，就是基督徒看为这个试管婴儿的做法呢是不自然的方式来去得孩子。 Perspektif umat Kristian juga, yaitu di mana IVF ini merupakan suatu cara mengandung bayi yang tidak semula jadi. 因为神创造人类，还有就是讲，下一代就是要有孩子呢，是透过自然的方法。 Di mana jika kita mau adanya generasi yang akan datang itu ataupun memperoleh anak ini, maka haruslah secara semula jadi. 然后这个基督徒看为这个试管婴儿做法呢是很不道德，而且也不伦理的做法。 Di mana perspektif umat Kristian juga menganggap bahwa yaitu IVF ini merupakan suatu perbuatan yang tidak bermoral dan tidak beretika. 玩弄生命和藐视神的工作， ia juga memainkan nyawa dan juga menghina kerja Tuhan. 好，请大家翻开圣经和希押书， sila rujuk kitab Hosea 第9章， pasal 9， 和希押书第9章第11节， kitab Hosea pasal 9 ayat 11。 和希押书9章11节， Hosea pasal 9 ayat 11， 我们念下半段， kita baca kalimat bawah， 必不生产，不怀胎，不成孕， tiada yang melahirkan, yang hamil dan yang mengandung。 所以在这里圣经也是有讲到，我们人是怎样生产的，就是讲 最后是生产嘛，所以生产之前呢，就是要有怀胎，怀胎之前呢，就是要有成孕。 Di sini menyatakan proses kelahiran seorang manusia, yaitu sebelum ada kelahiran haruslah ia hamil dan sebelum itu juga harus mengandung. 所以在这里说到的成孕呢，就是这个卵子和精子被受精了，成为一个胚胎哦，就是成孕。 Maka di sini mengandung bermaksud di mana ovum dan sperma itu disenyawakan menjadi embrio, itulah nyawa terbentuk. 过后成孕了就能就才可以怀胎。 Dan jika ia mengandung dengan demikian barulah ia hamil. 才最后能够生产。 Dan akhirnya melahirkan. 然后在这里呢，为什么说会 藐视神的工作呢？ Dan di sini mengapakah dikatakan perbuatan sedemikian menghina Tuhan? 请看诗篇127篇。 Sila rujuk Mazmur 127. 诗篇127篇第3节。 Mazmur 127 ayat 3. 诗篇127篇第3节。 Mazmur bilangan 127 ayat 3. 而你是耶和华所赐的产业，所怀的胎是他所给的赏赐。 Ayat 3, sesungguhnya anak-anak lelaki adalah milik pusaka daripada Tuhan dan buah kandungan adalah suatu upah. 因为这里说到是神所赐的产业。 Maka di sini ada menyatakan ia adalah milik pusaka daripada Tuhan. 在这个试管婴儿呢，是否就很像是人类所创造的？ Akan tetapi IVF ini nampaknya seperti yaitu perbuatan ataupun ciptaan manusia. 然后过后就是有
关于到这个婚姻的问题。Dan yang akhirnya ya berkaitan dengan pernikahan. 在这个为什么会关系到这个婚姻的问题呢？ Mengapakah ia dikatakan berkaitan dengan pernikahan？ 在之前的那个影片或者是那个图片哦。Dan dalam video clip yang kita tonton tadi。那里有说到如果一对夫妻哦，他没有那个卵子或者精子呢，可以借用一个捐者。Dan ada dikatakan kalaulah yaitu pasangan suami istri itu mereka tidak mempunyai sperma ataupun ovumnya, maka mereka boleh mengguna yaitu ovum ataupun sperma orang lain. 或者是用一个代孕的。Ataupun contoh semua, you got term so put it down. Surrogasi. Ataupun mengguna orang yang lain, itu ibu surrogasi untuk menghamilkan anak tersebut. So, 这个产生了就是讲基督徒看法，这个试管婴儿的看法就是呢，在如果是这么随便的话，用一个捐者，而且这个捐者他不是合法的夫妻哦。Kalaulah yaitu dalam perspektif ini di mana mereka boleh mengguna penderma yang sesiapa sahaja, yaitu di mana mereka yang menderma itu bukan suami, bukan salah satu suami dan isteri. Yang sah lah. Bukan suami isteri yang sah.所以呢，就是这个会玩弄到神，也是玩弄到神的婚姻的制度。Boleh dikatakan mereka mempermainkan sistem pernikahan Tuhan. 我们看创世纪二章。Kita boleh rujuk kejadian pasal dua. 创世纪第二章第二十四节。Kejadian pasal dua ayat 24. 创世纪二章二十四节。Kejadian pasal dua ayat 24. 因此人要离开父母与妻子联合，二人成为一体。Ayat 24, sebab itu seorang laki-laki akan meninggalkan ayahnya dan ibunya dan bersatu dengan isterinya sehingga keduanya menjadi satu daging. 所以神创造人类是一男一女。Oleh demikian Tuhan yaitu menciptakan manusia pada waktu itu adalah seorang lelaki dan seorang perempuan. 这么说婚姻的制度呢，神的婚姻制度呢是一男一女，不好意思。Itulah dikatakan yaitu sistem pernikahan Tuhan ini adalah satu lelaki satu perempuan. 而且是合法的哦，也是合法的。Dan mereka adalah pasangan yang sah. 所以在这个试管婴儿的做法呢，是已经是跨越了这个界限了。Di mana kaedah IVF ini pula telah melangkaui yaitu batasan ini. 所以是不符合神的旨意了。Ya tidak tepat kepada kehendak Allah. 好，然后。最后这个基督徒的看法呢，最后就是自己啊身份的信心。Dan yaitu perspektif umat Kristian yang terakhir ini adalah keyakinan identiti sendiri。就是说那个孩子呢，他会对自己的身份啊失去了信心。Ini bermaksud bahwa di mana anak tersebut yang dihasilkan tersebut akan kehilang, akan tidak berkeyakinan tentang identitinya sendiri。他会怀疑，就是说我真正的父亲是谁，我真正的母亲是谁。Mungkin dia akan ragu-ragu siapakah atau yaitu ragu-ragu tentang siapakah ibunya sebenar, siapakah ayahnya sebenar. 然后他对这个试管的看法，试管的做法的看法呢，会怎样呢？也是会失去信心。
Dan apakah yaitu pendapatnya terhadap IVF pula pada kelahari berkemungkinan juga hilang keyakinan juga. How? Next 就是另外的选择. Dan seterusnya adalah yaitu alternatifnya ataupun pilihan yang lain. How? Pasti Terence Dishon. Serahkan kepada saudara Terence. Haleluya. Dalam nama Tuhan Yesus, saya melanjutkan perkongsian malam ini. Sudah tentu teman-teman malam ini sudah dengar sharing dari dua speaker malam ini. 那我想大家已经从两个分享者听到了许多的讯息。 So, mungkin dalam fikiran teman-teman, apakah pilihan lain atau alternatif? 那也许大家在想，那还有什么其他的选择呢？ Untuk mendapat satu cahaya mata atau anak sendiri. 就是为了要得着自己的孩子。 Okay, so pertama sekali, ya betul kita harus berdoa kepada Tuhan. 那当然，首先我们是要向神祷告。 Okay, untuk mendapatkan anak-anak sendiri. 就是要祈求神求自己的孩子。 Okay, so dalam slide yang ditera. 那在我们所看到的这个视频。 Okay, mempunyai tiga watak. Watak terutama yang terdapat dalam Alkitab. Nah, di sini ada tiga orang, iaitu dari Alkitab kita yang kita mengetahui orang. Okay, so pertama sekali iaitu watak bernama Sarah. Nah, pertama adalah Sarah. Okay, kerana masalah waktu, saya membuat satu kesimpulan tentang ceritanya di dalam Alkitab. Nah, kerana masa yang berlaku, saya 在这里做一个简短的有关他的故事的简短说明。 Okay, so teman-teman boleh mencatat okay pasal dalam Alkitab di sini. 那大家如果要参考的话，可以把这里的圣经章节都记载下来。 Okay, so dalam Alkitab ada tertulis. 那在圣经里面也有记载着。 Yaitu Sarah mempunyai seorang yang mandul, yaitu tidak dapat melahirkan anak. 就是撒拉呢是一个不孕的女人。 Okay, lepas tu Tuhan juga ada memberitahu tentang peristiwa yang akan berlaku kepada Abraham. 那神呢也有将要发生的事情呢告诉这个亚伯拉罕。 Yaitu dia akan mempunyai seorang cahaya mata. 就是他将要得一个儿子。 Dan apakah kisah-kisah yang akan berlaku di masa hadapan? 那在以后的日子将会发生什么样的事情? Okay, so sudah tentu Abraham dan Sarah berasa sangat kurang percaya. 那当然那时候亚伯拉罕和这个撒拉呢，他们也不太相信。 Kerana umur mereka sudah berlanjutan, iaitu dari segi logik memang tidak boleh atau bisa dapat anak. 因为那时候他们的年纪已经老迈，那在逻辑看来呢，他们是不可能得孩子。 Walaupun bagaimanapun, 虽然如此, Tuhan juga ada mendengar doa-doa mereka. 那神也垂听他们的祷告。 Okay, so untuk watak kedua, 那对第二个人物, iaitu Rachel, 就是拉姐。 Dalam ceritanya juga dia mempunyai hasrat untuk mendapat seorang cahaya mata sendiri. 那在这个世纪里面呢，我们也知道他是想得到自己的孩子，想拥有自己的孩子。 Di dalam Alkitab juga ada tercatat. 那在圣经也有记载着。 Kerana kakaknya Lia. 因为他的姐姐莉亚。 Tidak dicintai kalau dibandingkan dengan Rachel. 就是他是没有，如果是以拉结来相比的话，他是没有的这么被丈夫来爱护。 Maka Tuhan mengizinkan Lia mendapatkan anak dahulu.
但是呢，神允许利亚先得孩子。Okay, so dalam peristiwa di Alkitab juga bercatat. 那在圣经里面所记载的事迹。Rahel juga tidak berhenti untuk mendoakan seorang cahaya mata. 拉结也有不断的祷告祈求孩子。Dan akhir juga Tuhan memberikan okay, seorang anak lelaki kepadanya. 那最后呢，神也赐他孩子儿子。Okay, dan juga watak ketiga yaitu Hana. 三个人物 Hana. Okay, so pada masa zaman dahulu. 那在这个以前的时代。Kalau seorang isteri yang tidak dapat melahirkan anak. 如果一位妻子不能够受孕的话。Akan diketawakan atau dieject oleh orang lain. 会被别人讥笑或者是侮辱。Masa itu kehidupan Hana sungguh menderita. 那在那时候 ，Hana 过着非常痛苦的生活。Okay, so setiap tahun suaminya Elkanah. 那每一年呢，她的丈夫apabila memberi persembahan. 当她要去献祭的时候maka Hana juga mendoakan supaya mendapat cahaya mata.他们这个 Hana 呢也祷告祈求孩子。Okay, so memang ceritanya ada sungguh menderita juga. 那当然他的这个他的经历是非常痛苦的。Tetapi Hana tidak berputus asa. 但是 Hana 却不陷在绝望中。Dan akhirnya mendapat berkat dari Tuhan dan mendapat cahaya mata sendiri.然后来神赐福以他，他也是得到自己的孩子。Dari watak-watak yang tertera di dalam Alkitab. 那在圣经里面我们所参考的这些人物。Telah memberitahu kita bahwa kita harus berdoa tanpa berputus asa. 那也告诉了我们应当要不灰心的继续祷告。Okay, mungkin waktu sekarang bukan waktu yang sesuai.也许现在不是一个很合适的时候。Tetapi apabila Tuhan memberkati, 但是如果神祝福的话 memang harapan dari Tuhan untuk cahaya mata memang besar sekali. 那当然从神可以祈求孩子的这个希望是很大的。Kerana dia mungkin menjadi pemimpin kepada generasi yang akan datang.因为可能孩子会成为下一代的这个带领者。Okay, baik kita lihat slide seterusnya. 我们可以参考下一个。Okay, so alternative line yaitu secara anak angkat. 那另外一个选择就是领养孩子。Saya percaya teman-teman semua faham tentang konsep anak angkat ini.那我想在座的弟兄姐妹也明白这个领养孩子的这个意思。Izinkan saya mencerita atau memberitahu tentang inseminasi interuterine atau dikenali IUI. 我在这里要跟大家介绍一下有关这个子宫腔内人工受精。Secara ringkas. 那简单来说。Itu sperma disuntik ke dalam rahim untuk penyewaan. 就是这个精子呢注射到子宫腔内受精。Maka metod untuk proses ini agak ringkas sekali. 那所以它这个看起来这个程序的这个方法呢是很简单的。Yaitu mendapat sperma dari suaminya.就是从一个丈夫得到他的精子disuntik ke dalam rahim. 然后呢就把它注射到这个子宫。Okay, so apa beza tentang method ini dengan method yang telah dicerita sebelum ini? 那这个方法跟之前我们所讲的这个 IVF 又有什么不一样的地方呢yaitu memangproses ini dia punya itu success rate
sangat rendah sekali. 那当然这个做法呢，它的成功率是非常低的。 Tetapi, tetapi, kita tidak mempengaruhi hasilnya. 它不会影响它的结果。 Maksudnya manusia tidak memilih kualiti sperma yang bagus atau tidak bagus. 意思就是说, 我们不会去选择更 好还是不好的精子。 Iaitu kita cuma membantu proses ini dan semua hasil terserah kepada Tuhan. 我们只是辅助这个过程而已，但是一切的其他的事情呢，我们都交托给神。 Okay, so next slide. Secara kesimpulan. 那总结，结论。 Ya, kita selepas kalian semua mendengari perkongsian malam ni. 那大家已经听了今晚上所分享的。 Kita rasa tidak bersetuju dengan kaedah anak tabung uji atau IVF. 在我们的讨论当中，我们是不赞同这个试管婴儿的做法。 Kerana Tuhan mencipta dan menentukan nyawa manusia, bukan manusia sendiri. 因为是神创造和决定人的生命，而不是人类本身。 Okay, so boleh kita merujuk kepada buku Mazmur? 那我们请看诗篇 139. 诗篇 139篇 bermula 13 hingga 14. 13-14节 sila baca. 诗篇 139篇 13节 13节 我的肺腑是你所造的， 我在母腹中，你已复庇我。 14节， 我要称谢你，因我受造奇妙可畏，你的作为奇妙，这是我心生知道的。Okay, so di dalam dua ayat ini, 那在这两个节经文里面， sungguh jelas sekali, 那非常清楚的说到， apakah maksud apa yang diinginkan oleh Tuhan? 那神要的是什么？ Secara semula jadi. 就是要是 要自然的。 Iaitu bagaimana melahirkan anak. 就是要怎么得着孩子。 Yeah. So begitu perkongsian saya dalam malam ini. 那今晚我们的分享到这边。 Mungkin kalau teman-teman masih ada soalan atau tidak faham. 那也许在座的弟兄姐妹们有问题或者是有不太明白的。 Boleh menjadikan soalan selepas sesi malam ni. 那我们等会儿呢，大家可以提出问题。 Okay, sekian. Haleluya. 以上。 Haleluya. Oh, sesi Terence di show. Terima kasih saudara Terence. Di sini kita telah berbagi tentang kajian Lunyue, maka di sini kami telah kongsikan kerja rumah kami ini, yaitu tentang anak tabung huji. Nah, siwang kowe disung jemme tu nanggou mingbai wome so fengxiang de. Diharapkan saudara-saudari sekalian dapat memahami apa yang kita sampaikan. Kalau di antara kita ada soalan, boleh ajukan soalan kalian. Di sini ingin bertanya kepada pendeta ya. 有什么要补充的吗？或者是要改正，如果有说错的地方。 Ada apa-apa yang mau ditambahkan ataupun mana-mana butir yang kita sampaikan tidak tepat, boleh perbetulkan. Hey, haleluya. Penuh taja pingan. Haleluya, salam damai sejahtera kepada kalian. Hey. 感谢主啊，你们这一组这样的一个细心的一个
收集的一些资料的这样分享，我也受益不少。Syukur kepada Tuhan kalian juga menyumpulkan informasi dan juga kongsikan di sini, maka saya juga mendapat banyak info. 这个你们这样的一个呈现的这个资料，我会把它收集起来，也是成我们教会哈，就是大家这样的一个分享可以存档的资料。Maka kongsian yang disampaikan ini juga saya akan simpan untuk dijadikan maklumat ataupun informasi rujukan pada masa depan. 我看了你们这样资料，我不敢呈现我的。 Setelah saya rujuk ataupun melihat kepada maklumat yang kalian sampaikan ini, saya pun tidak berani terahkan apa yang saya ada. 老实说，我目前有的资料不比你们那么丰富了。Sebenarnya informasi yang saya ada ini tidak selengkap ataupun tidak sebanyak apa yang kamu ada。太感谢主，你们大家这样的一个资料哈，就让我们大家有比较深入的一些了解。Dan syukur kepada Tuhan kerana ada informasi sedemikian, maka kita dapat memahami hal ini dengan lebih mendalam. 好，因为你们这组员哈都在呈现，我希望你们这一组的成员都在，我会问一些问题，那我是要试问一下你们，确认一下这一次资料了哈。Diharapkan semua ahli-ahli kumpulan kamu ada di dalam talian kerana saya ada soalan-soalan ingin diajukan untuk mengesahkan informasi ini. 不要认为传道是挑剔你们哈，我是在确认一些资料。Bukan saya mau mencari pasal dengan kalian, tetapi saya mau mengesahkan sesetengah informasi yang kamu dapat ini.Ya, saya bukan cari pasal lah. 好了，大家看到这个图嘛，哈。Dan kita semua boleh lihat kepada gambar raja ini. 好，我第一个问题啊。Soalan saya yang pertama. 请问哈，第一、第二，然后第三。到第四这一个部分啊，三跟四的这一部分啊，请问他这样的 IVF 的这个程序哦，除了合法的夫妻以外，他会不会牵涉这个夫妻以外的男性或者女性的卵子或者精子？Maka di sini kita dapat melihat langkah 1, 2, 3 dan 4, terutamanya di bagian ini, proses 1, 2, 3, 4. Di sini adakah ia akan mengguna ovum ataupun sperma selain daripada suami isteri yang sah itu? Ada kemungkinan tak?对，请。就是如果那个夫妻他，比如说妻子不能够生产那个 ovum 卵子，啊，卵子，对对。Kalau dikatakan yaitu si isteri ini tidak dapat menghasilkan ovum， 这样才就会使用可能医生或者是 lab 那里就会建议说可能会用捐者了。Mungkin doktor ataupun ahli-ahli makmal sana mungkin akan cadangkan menggunakan ovum daripada penderma。或者是那个妻子她有卵子，只不过是丈夫的精子的 quality 不这么好。Ataupun kalaulah si isteri itu ada ovum tetapi kualiti bagi sperma si suami itu tidak begitu baik. 也有可能会用精子的捐者的精子。Berkemungkinan juga akan menggunakan sperma daripada penderma. 好，这里就是我的。这是 OK， 意思说这是有可能的啦，啊，对不对？
对对，有可能。Ini bermaksud menggunakan ovum atau sperma daripada orang lain itu berkemungkinan. 好的，那请问哦，那个 Esther 姊妹，她是哪一个行业的？ Saudari Esther, apakah kerja yang kamu sekarang? Halia pendeta. Ya, Halia. Saya kerja sebagai kerani. Okay. Terence, bagaimana dengan Terence? Saudara Terence. 好，或者。 我们在线上当中有没有是护士或者是医生的？ Adakah di antara kita yang di dalam talian ini yang sebagai adalah doktor ataupun jururawat? 或者对一些这种医学有一个背景的有吗？ Ataupun ada latar belakang tentang perubatan? 在这里有看到有Joanne Chong姐妹，在吗？好的，在吗？她Joanne 有啊，传到。好，来怎么样？有可能吗？我是在说有可能吗？会借用不是夫妻的精子卵子。有啊。Ada kemungkinankah mengguna yaitu sperma ataupun ovum daripada penderma? Contoh, brother Jonathan 讲的，就是有可能的咯。如果是因为是 either 夫妻，因为他需要，如果要做成一个，如果他要。 承运的话，它是需要两个东西。So 如果是其中一方面，双方夫妻其中一方面不能够提供，sperm 或者是 ovum 的话呢？哦，这里要翻译。Jawapannya ialah ya seperti yang dikatakan oleh saudara Jonathan, yaitu memang kalau suami isteri itu ingin memperoleh anak, tetapi ovum ataupun sperma di antara mereka tidak dapat membentuknya. 那他们是可以，很像有些人是就很像是卖呀，或者是捐呐这样子，就ada juga orang yang akan menderma ataupun menjual itu ovum atau spermanya. 那就所以成这个承运的这两个 sperm 或者是 ovum 呢，就可能不是他们合法夫妻两方面所形成的了。 Oleh demikian, yaitu embrio yang terbentuk tersebut adalah bukan daripada suami istri yang sah tersebut. 就这样子吧。好的。好，那如果是这样的话 ，kalau lah sedemikian， 我就这里补充一下哦。maka di sini mau dibagikan tambahan。那这个过程哦，除了会用合法的夫妻的精子卵子，dalam procedure ini。 Selain daripada menggunakan sperma dan ovum daripada suami istri yang sah ini, jadi, jika, dalam rahim, jantung, fuzi, dan lain-lain, ada tempat lemah. Kalau lah di antara sperma dan juga ovum daripada suami istri itu ada, yaitu kekurangannya ataupun kelemahannya. Jadi, ini IVF procedure, ha. 它会制造另外一个商业的危机 ，maka IVF ini akan terbentuk suatu
suatu sangye ha mai mai suatu suatu risiko dari bukan satu suatu krisis, krisis per, perdagangan. So Fu Qi 为了要得到孩子, 或许可能就, 用些买卖的方式, 跟奸金奸卵者, 要买嘛, 要付钱. Maka suami istri tersebut menginginkan anak, dengan demikian mereka haruslah membeli ovum ataupun sperma. 好, 那如果牵涉了其他的精子卵子的体外受孕的话, kalaulah ia berkait dengan sperma ataupun ovum dalam per orang lain selain daripada suami istri yang sah itu dalam proses persembahan ini. Kita mendiang penatua Philip Chong yang di mana menyampaikan etika Kristian ini di maktab teologi yang lalu. Maka dia memberi suatu gelaran yang adalah suatu percabulan percabulan dari segi perubatan. Percabulan perubatan dalam masyarakat hari ini. Kerana dia berkait dengan perdagangan sudah. Kerana selain daripada suami isteri yang sah, mungkin mereka akan mengguna sperma ataupun ovum yang diderma daripada orang lain. 好, 这个问题解决了, 就是给大家这样的一个认识。 Maka ini, soalan ini telah dijawab dan memberi juga pendedahan kepada pengenalan kepada kalian. 好, 第二, 同样的, 就在这个第三、第四的过程里面。 Soalan kedua, iaitu dalam proses langkah tiga dan empat dalam gambar raja yang sama. 因为听了刚才的大家的陈述说，他会有好几个的卵子、精子的受孕。 Kerana tadi telah mendengar daripadanya menyatakan akan ada yaitu beberapa sperma dan ovum akan disenyawakan. 所以我要确定的这个部分在送去第五的过程里面。 这里有没有那个衰险? Maka di sini saya ingin dalam proses langkah kelima ini adakah itu pemilihan embrio 所谓的筛选就是说 把所要的那一个放进去其他的不要的就没有丢就是被丢掉 Maksudnya pemilihan di sini ialah hanya ambil mana-mana yang mahu sahaja, mana-mana yang tidak mahu itu embrio tersebut akan dibuang. Adakah ini terjadi? Alira, contoh. Jadi, 如果有很多个成功的胚胎哦? Menurut kajian kami dan juga apa yang kami tahu ialah embrio yang telah berjaya berjaya terbentuk. Berkemungkinan mereka akan yaitu menyalurkan beberapa embrio yang terbentuk ke dalam uterus. 对，或者就是那些成功的胚胎，那个夫妻有那个选择性，就是说他只要一个胎。 Ataupun
suami istri tersebut boleh memilih hanya mau satu embrio saja disalurkan. 然后其他的胚胎将会被冻结。Dan embrio yang lain pula akan dibekukan. 然后就是讲说以后可以再使用了。如果他们还要再受孕的话，那对夫妻还要再受孕的话。Maksudnya pada masa depan jika suami istri itu masih lagi maukan anak, mungkin akan digunakan. 然后不成功或者是quality 不好的那个胚胎。Mungkin juga itu bagi embrio yang gagal terbentuk ataupun yang tidak baik. 将会被消灭了，就是被丢掉。Akan dihapus ataupun dibuang. 然后这个可以 Joanne 姐妹可以确认一下吗？ Ini mungkin boleh dikenal pasti oleh saudari Joanne. Hallelujah. Brother Jonathan 讲的是对的啦。Apa yang disampaikan oleh saudara Jonathan memang betul. 就是因为他在第四的时候呢，他会形成蛮多个成功的，通常会形成成功的胚胎啦，就有几个成功的胚胎。Maka dalam proses keempat tersebut, langkah keempat, memang akan terbentuk beberapa embrio. 就刚才那个 video, 那 YouTube 那边的presentation, 他有讲他们会选一些 genetically 就是比较优良的品种拿出来。Dan seperti yang dinyatakan dalam video clip tadi, mungkin mereka juga akan memilih embrio yang di mana genetiknya adalah lebih baik. 那些被那些研究那些做那些人还认为那些品种没有这么的优良，没有这么优越的可是已经形成了的，所以就不会被选上了。Maka bagi embrio yang tidak begitu baik itu mereka menganggap tidak begitu baik itu tidak akan dipilih. 那就可能他选两三个这样子，因为他也不能选太多，把它放进那个子宫里面。Mereka akan memilih dua ataupun tiga embrio yang terbentuk itu kerana tidak boleh memilih terlalu banyak untuk disalurkan ke dalam uterus. 不然的话可能会形成五胞胎六胞胎就那个就太恐怖了。Kerana besar kemungkinan akan terbentuk kembar lima orang ataupun enam orang itu akan mengejutkan. 其实三胞胎已经很 risky 了的啦。Sebenarnya kembar bertiga itu sudah sangat berisiko. Nah, 就刚才说第四的他没有被选上的就需要被他们就会被丢掉了。Maka seperti yang dinyatakan dalam langkah keempat itu, kalau embrio-embrio yang tidak terpilih itu akan dibuang. 就到此。Sekian.好了，那就比如说会有筛选就是了。Ini bermaksud bahwa akan dibuat pemilihan。那如果有胚胎出来的筛选的不要的，那就等于在杀生命。Kalaulah ada embrio yang terpilih dan ada yang terbuang, maka itulah bermaksudnya kita membunuh nyawa。好，另外还有一个问题我们要思考一下哈。Satu lagi soalan yang harus kita fikirkan. Peitai 成功的生下来的孩子 embrio yang berjaya dan kemudian dilahirkan. 我在找那个你们那个哪一个啊，传道？那一个有你说有那个成功率的诞生出来的孩子再下一点，再下吗？
OK OK， 这个成功率啊，哦，这个哈好，这个800万的试管婴儿今天在世上哈。Maka sekarang di dunia ini ada lebih daripada 8 juta kanak-kanak IVF. Bukan Sabah, ya, Mio. Kita pun tidak tahu adakah kanak-kanak IVF di Sabah. Nah, 有一天你遇见了这个八百万试管婴儿，就是你的邻舍或你朋友，他是不是神让他活在世上的？Suatu hari nanti.Mungkin kamu terjumpa anak IVF ini, mungkin jiran kamu ataupun kawan kamu. Adakah mereka ini di, Tuhan yang membenarkan mereka berada di dunia ini? Oh, 你会不会承认说他是也是神让他有生命在世上？ Adakah kamu mengaku bahwa Tuhan juga membenarkan nyawanya terbentuk di dunia ini? 那如果你不承认这个生命又是怎么来？ Kalau kamu tidak mengakui, jadi dari manakah datangnya nyawa tersebut? 这些都是生出来的。Karena mereka juga dilahirkan. 也是生命啊。Mereka juga terbentuknya nyawa. 只不过是用人工的方式，他们出现了这个生命。Hanya dengan menggunakan kaedah manusia ini terbentuknya nyawa mereka. 那难道这样的生命不是神赐的吗？ Adakah nyawa sedemikian bukan dikaruniakan Tuhan? 怎么样 Jonathan? 你没有考虑过这个问题？ Adakah kamu pernah memikirkan soalan ini? 真的没有想到这个这个问题。那pendeta kami memang tidak terfikir soalan ini. 那如果今天我们遇见他，你还要不要传福音给他？ Kalaulah hari ini kita terjumpa orang ini, adakah kita mau mengabarkan Injil kepada dia? 还是要了哈。Memang jawabannya ya, kita harus. 我的观点是说，这个生命还是会神给。Pendapat saya ialah.Nyawa itu masih dikaruniakan Tuhan. 对，生命是神给的。Memang nyawa itu dikaruniakan Tuhan. 但是这个生命的产生是罪恶来的吗？还是合法的？那不同的管道。Tetapi terbentuknya nyawa tersebut, adakah ia datang dari dosa ataupun dari saluran-saluran yang berbeza? 但是这个是为了要证明神会让男女的结合，精子卵子的合在一起会产生生命。Ini mahu membuktikan bahwa di mana ovum dan sperma itu disenyawakan akan terbentuknya nyawa. 对，那我拿一个例子说，精子和卵子的配合，yaitu memadankan ovum dan sperma. 神是创造生命的。Tuhan yang menciptakan nyawa. 但是他会经过男人的精子还有女人的卵子的结合。Yaitu melalui gabungan daripada sperma lelaki dan juga ovum perempuan. 那如果你看创世纪的38章。Kalau kita rujuk kepada kejadian pasal 38, 你可以看这个第一节到第十节的那个部分哦。Kita boleh rujuk bahagian ayat pertama hingga ayat 10. 我们看到说人之人之间的作为哈，会产生那个生命。Dan kita dapat melihat bahwa perbuatan antara manusia ini akan menjadikan terbentuknya nyawa.这是正常的。Ini adalah sesuatu yang normal. 夫妻之间就是有这样的一个互动，就是产生这个在神里面祝福的孩子。Karena suami istri itu ada interaksi sedemikian, dengan demikian anak itu merupakan suatu pemberkatan. 好，那另外我们可以看一个例子，大卫他去他去欺负了那个乌利亚的太太。
Dan kita juga boleh rujuk satu contoh yang lain di mana Daud yang telah mengambil isteri Uria. Karena dia telah meniduri isteri orang lain. 这个你可以在那个撒母耳记下哦，十一、十二章那里看得到的。 Kita boleh rujuk 2 Samuel pasal 11 dan 12. 按照，Joanne都在了哈。如果你看那个叫撒母耳记下的十一章的第四、第五节哈。 Jika kita rujuk 2 Samuel pasal 11 ayat 4 dan 5. 这里说那个八四八嘛，月经才得洁净。 Maka di sini menyatakan perempuan itu yaitu Bathsheba baru selesai membersihkan diri dari kenajisannya. 然后就大卫就与她同房。 Dan kemudian pulang perempuan itu ke rumah dan di mana dia tidur dengan Daud. 请问一下哦，Joanne哈。 这样第四节的这个情景，按照这样科学来说，有怀孕的机会吗？ Dan menurut keadaan soalan ini kepada saudari Joanne, menurut catatan di sini ayat 4, keadaan seperti demikian, adakah kemungkinan perempuan ini menjadi hamil? 我是说，是不是安全期还是危险期啊？ Adakah dia berada dalam tempo yang selamat ataupun tidak selamat? Joanne. Oh, contoh. Biasanya itu算是一个可以怀孕的时候啦，就是可以啊，可以啊，可以。 Boleh dikatakan itu adalah suatu tempo yang dia akan menjadi hamil. 好，所以第五节说她怀了孕。 Maka dalam ayat 4 memberitahu bahwa lalu dia mengandung. 所以这是要证明什么？说大卫与她同房，所以就会产生怀孕。 Maka di sini membuktikan bahwa Daud yang meniduri dia dengan demikian menjadikan dia mengandung. 就是有生命的开始了哈。 Maka terbentuknya nyawa. 但是这个生命是从哪里犯罪出来的？ Tetapi nyawa ini terbentuk dari dosa. 所以我们现在周遭有也有很多这样的生命，很多这样的孩子出来。 Dan di sekeliling kita juga ramai anak-anak yang terbentuk dari keadaan sedemikian. 但是也是受造的，他们也是受造的。 Tetapi mereka juga adalah yang diciptakan. 我们还是一样要拯救他们。 Kita masih juga harus menyelamatkan mereka. 好，那刚才大家有分享的那个诗篇127篇的哈。 Dan tadi kita ada mengungsikan tentang Mazmur 127. 127篇的第三节。 Mazmur bilangan 127 ayat 3. 这是比较倾向对合法的夫妻的生活。 所产生的儿女，但是神的赏赐是特别说，这是祝福来的。 Ini ditujukan kepada suami istri yang sah, di mana mereka memperoleh pemberkatan Tuhan dan mereka menerima anak. 对了，它还是生命了。 Dan mereka anak ini juga merupakan nyawa. 只是说他们的来源的方式是。 作恶是不合伦理的产生呢，还是合法的，就是这样。 Hanya asal usulnya itu dari dosa yang tidak ber yang terbentuk daripada perbuatan yang tidak beretika ataupun tidak. 对，好像大卫哦，他这样犯的奸淫哦，是神故意也要给他怀孕，给大家知道的。 Seperti Daud, di mana dia melakukan perzinahan, dengan demikian dia Tuhan membenarkan Bathsheba itu mengandung supaya orang lain tahu. Di mana Tuhan akan membenarkan nyawa ini terbentuk.
那是为了要把这个大卫所做的恶事不能隐瞒给大家看到。Karena tidak mahu perbuatan jahat yang dilakukan Daud itu disembunyikan supaya orang lain akan tahu juga. 好，好，再还有一个，我刚才看到有一个 alternative 叫另外的选择。Dan tadi saya ada terlihat yaitu ada cara yang lain. 也不错啦，这个选择也不错啦。Di mana alternatif ini boleh dikatakan baik juga. 但是这个领养孩童哦，我比较倾向就是说，就是说，就是主内的啦，哦，我们的。Tentang mengambil anak angkat ini, kita lebih cenderung kepada mengambil anak angkat yang ada di dalam Tuhan. 我们从圣经里面也看到有许多这个领养的一些例子。Dari Alkitab juga banyak contoh-contoh yang menyatakan mengambil anak angkat. Musa. Dia telah Farao dan Nia Lingyang. Dia telah diambil menjadi anak angkat oleh putri Firau. 那当然以后摩西不要称为法老的女儿哈儿子。Dan sememangnya di mana kemudian hari Musa ini tidak mau menjadi anak kepada putri Firau pula. 另外还有一个例子，就是可以看得出选民当中最好的例子就是那个以斯帖，是那个莫迪改的养女。Contoh yang lebih ketara ialah iaitu Esther adalah anak angkat kepada Mordekai. 对，那个是，你看，我们来看一下这个以斯帖记嘛。Sila rujuk kitab Esther. 以斯帖记。Kitab Esther. 我们来看这个第二章。Pasal dua. 二章第七节。Pasal 2 ayat 7. Mordekai 抚养他的庶属女儿哈大莎，后名叫以斯帖，因为她没有父母。这女子又容貌俊美，她父母死了，Mordekai就收她为自己的女儿。Ayat 7, Mordekai itu pengasuh Hadasa, yakni Esther, anak saudara ayahnya, sebab anak itu tidak beribu bapa lagi, gadis itu elok perawakannya dan cantik parasnya. Ketika ibu bapanya mati, ia diangkat sebagai anak oleh Mordekai. 所以在这个领养孩童里面，我从这个圣经的这样的一个观点有两个。Maka dalam dalam perkara mengambil anak angkat ini, pendapat saya dari Alkitab ada dua. Yang pertama, di mana Hadasa ini yaitu Esther adalah seorang anak yatim piatu. Memang, dia ibu bapanya kerana ibu bapanya telah mati. Jadi Mordekai menyayangi dia. Oleh yang demikian, Mordekai yang mengasuh dia. Di mana Mordekai ini mengasuh anak perempuan saudaranya. Yaitu saudara terdekatnya. Sama seperti Abraham yang membawa bersama dia Lot. Di mana Lot itu juga anak saudaranya. 如果大家会问传道，我领养外面的孩子，我比较保留，我比较倾向这一节圣句了。什么传道？我比较倾向这一节的道理。我不会鼓励你拿外面的来历不明的孩子。Kalau dikatakan, kalau bagi pendapat saya, saya lebih menggalakkan kamu mengambil anak yang ada di dalam Tuhan dan tidak menggalakkan kalian mengambil anak angkat dari luar, yaitu yang bukan percaya. 两个原则啦，一个是至亲的亲属的，二来他是孤儿。
yang berdasarkan dua prinsipnya. Yang pertama, dia adalah anak yatim piatu, dan yang kedua adalah saudara mara terdekat. 简单的说也是知道他的背景的，好像这个莫迪改，还是知道这个背景的。 Yaitu secara tidak, yaitu secara langsungnya bermaksud kita mengenali latar belakang dia. 要不然就是只有那些孤儿院，孤儿院。 Kalau tidak pun dari rumah anak yatim. 好，我看晚上我大概也是这样的一个跟大家的反应了哈。 Maka itulah tambahan yang saya kongsikan pada malam ini. Jonathan, Esther, 还有 Terence 刚才大家, 还有 Joanne Chong, 大家的这样的一个分享。 Terima kasih kepada saudara Jonathan, saudari Esther, saudari Joanne, dan juga saudara Terence. 好了，那感谢主， 我们今晚的就到这里。 Syukur kepada Tuhan, yaitu kongsian pada malam ini sampai di sini. 好，那记得哦，我们在下个月十一月的是轮到了槟榔帮教会的陈炫的那一个代孕母。 Maka kita ingat, yaitu bulan depan adalah presentation daripada belia penampang, yaitu tentang ibu surrogasi. 好了。